Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ini kita akan bincang berkenaan dengan ferrous dan non-ferrous metal yang merupakan topik-topik yang akhir lah di dalam kita punya perbincangan engineering materials ni. Okay, jom kita tengok sekarang ni the story so far kan. Apa yang telah kita go through dan apa yang akan kita habiskan. Macam mana saya pernah bincangkan sebelum ni. Yang pertama, kedua tu kita just bagi gambaran apa itu engineering material, material science and engineering apa, dan kenapa pentingnya kita faham kan. Dan week 3 kita belajar secara kasar apa benda jenis-jenis engineering material, metal, ceramic, polymer kan. Jadi lepas daripada itu kita lebih ke arah technical. Dari segi struktur dia macam mana, atomic structure, kenapa kita kata ada property macam mechanical property, kenapa pentingnya mechanical property itu, apa test yang dibuat menggunakan untuk dapat mechanical property satu-satu material dan sebagainya kan. Dan kita tengok juga bagaimana daripada pure metal yang lembut, soft and ductile, boleh kita jadikan jadi hard and brittle menggunakan alloying elements, menggunakan kaedah heat processing dan sebagainya kan. Jadi untuk minggu ke-12 ni kita kembali kepada sebenarnya topik minggu ketiga tu kita nak bincangkan lebih panjang lebar. So yang first kita akan tengok ialah metal, dan dalam metal ni ada ferrous dan non-ferrous. Okay, so engineering material kita boleh branch out engineering material kepada 4 komponen besar lah. Satu kita panggil metal, plastik, ceramic dan others, dan juga composite. Dalam semua ni, untuk minggu ni kita akan bincangkan tentang metals. Dalam metals pula kita cerita tentang ferrous metal sahaja. Kenapa kita bincang pasal ferrous dan non-ferrous ni? Sebab kita dapati ferrous ni sebenarnya sangat besar. Dia punya cerita tentang ferrous ni sangat luas. Dia punya pecahan-pecahannya pun sangat besar. Walaupun dia lebih menjurus ke arah besi lah. Basically apa-apa metal yang dia punya main element dia adalah ferrum ataupun iron, kita cerita di dalam ferrous metals ni. Lepas tu kita akan buat sesi diskusi lah untuk non-ferrous ni. Mungkin minggu depan ke kita akan bincangkan berkenaan dengan non-ferrous pula. Okay, yang lain juga kita akan cover pada minggu-minggu seterusnya. Okay, secara kasar, in terms of property of engineering material, kita ada 4 yang besar tadi, metals, plastik, ceramic dan composite. Dari segi perbezaan density, mechanical strength, ductility dengan high temperature stability, ni antara 4 property yang penting lah di dalam kita punya analisa terhadap satu-satu material tu. So semua ni, macam kita sebutlah sebelum ni pun, setiap engineering material tu ada kegelemahan dan kelebihan masing-masing. Dia mesti ada lah trade-off kan. Even satu material tu, dia tak boleh ada high ductility, high strength. Selalunya kalau ductility tinggi, maksudnya dia punya strength dia kurang lah kan. So dalam kes ni pun berdasarkan aplikasi apa yang kita nak gunakan, maka kita pilih material yang sesuai. Bukan semuanya boleh guna metal, bukan semuanya boleh guna ceramic dan sebagainya. Okay, so kita terus menjurus ke ferrous metal dulu kerana kita nak bincangkan tentang metals. Okay, dalam menceritakan ferrous metals ni, of course kita kena pergi pada awal dulu lah kan. Macam mana iron, how iron is made. So saya tak nak bincang panjang kenaan benda ni, dia agak trivial lah. Dan anda boleh tengok video ni agak ringkas lah dalam beberapa minit lah, 3 minit, 4 minit itu. Ceritakan bagaimana daripada asal kan, di Lombong dia kumpulkan dengan iron ore kita panggil. Dia dicampurkan dengan coke, dengan limestone, dan akhirnya terhasil lah akhir yang dipanggil kat sini kan. So di sini nama dia pig iron yang terhasil. Jadi daripada situ kita buat further processing mengakibatkan dapatlah akhirnya produk-produk yang kita tengok di sekeliling kan, produk-produk yang berasaskan besi. So boleh tengok dalam YouTube yang address yang saya bagikan bawah ni untuk tahu lebih lanjut lah. Okay, sebagai introduction, ferrous is an adjective derived from the Latin word ferrum, iron. Ferrum maksudnya iron. Dia datang daripada perkataan ini. The term is commonly used to indicate the presence of or having to do with iron, most commonly in metallurgy or related industries. So tak perlu pening-pening, bila dengar ferrous ni sebenarnya dia adalah menceritakan tentang apa benda elemen yang ada di dalamnya iron.
selalunya iron sebagai main element. Okay. Ferrous in non-chemical context is a general adjective for iron. For example, referring to ferrous metallurgy includes the production of metallic iron, which includes wrought iron, cast iron, steel or other alloy elements. Yeah. So, bila dengar wrought iron ke, cast iron ke, stainless steel dan sebagainya itu, semua tu dikategorikan sebagai ferrous metals. Okay. Yang menariknya, kalau kita tengok, rupanya klasifikasi ferrous metals ni yang besarnya ialah wrought iron, steel dengan cast iron. Dan klasifikasinya bukan kompleks sangat, dia hanya berdasarkan carbon content. Berapa peratus karbon berada di dalam material tersebut. So kalau anda kata iron, wrought iron ni, carbon content dia adalah 0.2% ke bawah. Dia bawah daripada 0.2%, maka kita klasifikasikan dia sebagai wrought iron. Cast iron pula, apa-apa benda yang 2% hingga ke 4%. So kita kategorikan sebagai cast iron. Manakala di tengah-tengah tu kita panggil sebagai steel. Itu saja klasifikasi yang membezakan antara wrought iron punya group, steel group dan juga cast iron. It is common for ferrous metals to be highly magnetic, although not all of them are. So selalunya lah, lazimnya ferrous adalah highly magnetic. Different types of iron and steel are more or less magnetic. Cuma high chromium stainless steel is nearly non-magnetic. Pure iron tends to form magnets easily. Some impurities allow iron to retain its magnetism longer than pure iron magnets. Sedikit fakta lah berkenaan dengan ferrous material. Okay, again, ferrous alloys contain iron as their base metal. General categories are carbon and alloy steel, tools and die steels, cast iron and cast steels. Nanti kita tengoklah dia punya kategori-kategori tu. Dan contoh aplikasi dia, kalau dia berbentuk sheet metal kan. So dia lepir, kadang tu senipis kertas pun ada. Ini lebih kepada automobil, appliances and containers. Untuk plates ni pula lagi tebal. So sheet yang tebal dipanggil sebagai plate. So ni untuk boiler, ships and bridges. Structural members, ni yang berkaitan dengan bangunan-bangunan. So I-beams, kalau pernah dengar kan, bar products, axles, crankshaft and railroad screen. Ada juga untuk kegunaan gears, stock tools and die, music wires, fasteners. Fasteners ni termasuk bolts, rivets and nuts and screw kan, yang fasteners lah basically, all mechanical fasteners selalunya dibuat daripada iron jugalah. Okay, ferrous alloy ni, walaupun saya sebut tadi ada 3 kan, sebenarnya boleh dipecahkan lagi. So ada cast iron, yang ni antara 2 hingga 4 carbon content tadi kan. Dan juga ada 4 yang lain ni. So ada carbon steel, ada alloy steel, ada stainless steel dengan tool and die steels. So 4 kategori ni, dia punya range adalah antara 0.2 hingga 2. Cuba ingat balik kan, steels ni ada di antara 0.2 hingga 2 tadi kan. Jadi selain daripada ni ada wrought iron tadi kan. So dalam steel kita pecahkan pada 4. Untuk mudah ingat lah, kita sebut sebagai cast, C-A-S-T. C carbon steel, A alloy steel, S stainless steel, T dengan tool and die steels. Itu cara mudah nak ingat lah kan. So 3 kategori besar, cast iron, steel dengan wrought iron. Steel ni pula pecah lagi pada 4. Dan akan kalian tengok nanti ada pecah pula lagi kan. Stainless steel ni banyak pula dia punya grup lain. Okay, untuk cast iron kita pecahkan juga sebenarnya. So first tadi kita dah kita list down cast iron dulu kan. So kita bincangkan sikit dulu berkenaan cast iron ni. Cast iron ada 4 cabang yang besar lah. So kita nak bincangkan. Cast iron usually refers to grey cast iron but can mean any of the group of iron-based alloys containing 2 to 4 carbon. Silicon content is between 1 to 3% depending on the application. Other elements are then added to the melt before the final form is produced by casting. So kena ingat, bukan sekadar dalam apa-apa cast iron ni, dia bukan sekadar ada iron, Fe dan juga C, carbon.
Ada juga dia bersilikon, ada juga beberapa elemen dalam tu. Semua sikit-sikit lah. Dan elemen-elemen ni bukan dibuh dengan tanpa sebab lah kan. Dia ada disengajakan dan ada sebab-sebab kan. Contohnya dia menguatkan lagi corrosion resistance ke, ataupun dia menguatkan lagi dia ada beberapa aspek di dalam mechanical property material tersebut lah. Okey, ni 4 group di bawah cast iron. Kita panggil sebagai grey cast iron, white cast iron, malleable cast iron dengan ductile cast iron. Okay, so malleable maksudnya boleh ditempa lah. So ada grey, white, malleable dengan ductile. Kita nak tengok dalam slide-slide berikutnya keempat-empat ni apa ciri-ciri dia. Okay. So untuk grey cast iron, kita boleh tengok gambaran dia di atas ni. So yang awal tadi saya tunjuk juga yang real actual punya micrograph kan. Ini adalah kalau anda kata kita nak lukis lah. Dan saya tunjukkan juga dalam ni, kalau anda kata perlu dilukis, tak perlulah lukis secantik yang apa yang kita tunjuk tadi kan. So, sekadar tunjukkan adanya, kita panggil sebagai graphite flakes ni. Graphite flakes ni adalah apabila kita tengok dalam micrograph, kita nampak macam 2D kan. Nampak bentuk line-line macam cacing kerawit tu kan. Tetapi, kalau hakikatnya, bila kita tengok, rupanya kalau tengok secara 3D, dia adalah bentuk macam ni, yang sebelah ni. Ini adalah bentuk dia. Cuma bila kita tengok dalam mikroskop, kita akan nampak 2D sajalah. So, kita akan nampak bahagian sisi sajalah kan. Tapi hakikatnya dia adalah bentuk-bentuk macam ni. Kita panggil sebagai graphite flakes. So, grey cast iron ni form when the carbon in the alloy exceeds the amount that can dissolve the austenite and precipitates as graphite flakes. Flake as a stress razor, negligible ductility, weak in tension, strong in compression, and good dampen vibration. So ni antara dia punya ciri-ciri grey cast iron ni lah kan. So ductility dia lemah, tension bila kita pull dia, kita tarik dia, dia akan cepat rapuh. Kita tarik tensile, buat tensile test kan. Tapi kalau anda kata kita compress, dia keras, dia kuat. And then good dampen vibration. Okay, dampen vibration maksudnya bila kita ada gegaran, bagaimana dia mengurangkan kesan vibration. Basically macam tu lah, senang nak explain ni kan. Okay, so berapa banyak karbon dalam dia? Dalam lebih kurang 2.5 hingga 4% karbon. Silicon is essential to making of grey cast iron. So kena ada silikon dalamnya 1 hingga 3%. Bila adanya elemen ni, baru kita akan jadi grey cast iron lah. Dia ada 3 microstructure yang boleh terhasil hanya dengan bermain dengan kita punya cooling rate. Okay. So dalam case grey cast iron ni, dia ada 3 outcome yang kita boleh hasilkan lah. Kalau anda kata kita guna moderate and slow cooling rate, dia akan menghasilkan graphite formation. Kalau kita buat moderate cooling rate sahaja, moderate ni bukan sederhana lah kan. Sederhana. Favor the perlitic matrix formation. So dia ada perlite plus dengan graphite. Dan kalau anda kata kita buat slow sahaja, dia favor the ferritic matrix. So dia ada lebih kepada ferrite dan graphite. Dia perlite tak terhasil, dia hanya menghasilkan ferrite dan juga graphite. Fracture surface appear grey because of the exposed graphite. So kenapa dipanggil grey cast iron? Sebab apabila kita fracture dia kan, bila buat tensile test tu, bila dia dah fracture, kita tengok dia punya fracture surface tu kan, bahagian yang pecah tadi tu, di situ adalah kita nampak dia punya warna adalah kelabu-kelabu gitu. Disebabkan oleh graphite ni dah terdedah lah. Okay, next, white cast iron. So bagaimana terhasil? Form when much of the carbon in molten cast iron forms iron carbide instead of graphite upon solidification. Bentuk dia seperti mana yang atas tu. So, boleh nampak dia berbeza sangatlah dengan grey cast iron tadi tu. Sekarang ni kita ada perlite yang warna oranye dan kita ada carbide warna putih. Okay, macam mana nak dapat white cast iron ni? Ialah dengan menyejukkan grey cast iron tadi secara cepat, ataupun komposisi karbon
dan silikon di dalamnya, kita cuba olah sikit. Dia akan hasil white cast iron ni. Apa kesan bila ada white cast iron ni? It's going to be very hard, ada wear resistance yang brittle due to large amount of iron carbide. Bagaimana pula dengan carbon content dia? Dia exist dalam form of carbide, okay, Fe3C ni, cementite ni lah. So dalam 1.8 hingga 3.6 carbon, dan silicon content ada juga around 0.5 ataupun 1.9%. Okay. Microstructure macam mana? Dia ada large amount of FeC in pearlitic matrix and then produce white or bright crystalline fracture surface. So kes yang sama bila kita buat tensile test, kita fracture dia, kita tengok dekat fracture surface tu, kita akan nampak lebih white dan bright lah. Disebabkan dia punya komposisi ni berbeza dengan grey cast iron tadi. Okay, ductile cast iron pula macam mana? Kalau kita tengok dalam microstructure, kita akan dapati banyaknya putih dan ada bulat-bulat hitam. Nak mudah lukiskan, banyaknya putih dan ada bulat-bulat hitam. Bulat-bulat hitam tu adalah graphite spheroids. Spheroids ni dia terhasil daripada heating process dalam bentuk graphite. In this form, by controlling the solidification process, kita buat slow rate of solidification with addition of magnesium or cerium. Graphite is in nodular and spheroid form. So inilah bentuk bulat-bulat macam tu. Dia punya content of carbon is around 3 to 4 dan silikon adalah 1.8 ke 2.8. Kenapa beza ni dengan yang grey dengan white tadi adalah adanya addition of magnesium dengan cerium. Kesan apa ialah tentunya dia akan jadi ductile dan good shock resistance, dampen capability lah tadi. So basically dia dah mula ductile. So dia sedikit lembut berbanding dengan dua yang atas tadi, tapi dia lebih ductile, yang dia boleh lebih kenyal lah. Dan dia punya microstructure adalah ferrite plus graphite. So ferrite adalah yang paling putih tu. Kebanyakannya lah ferrite plus graphite. Akhir sekali, ni banyak sikit lah faktanya, ialah berkenaan dengan malleable cast iron. So nak mudah ingat, dia lebih kurang sama dengan ductile cast iron tu, cuma dia punya graphite nodule tu tak dalam bentuk bulat lah, dia bentuk bergerigi macam tu kan. Ada banyak sharp edges tu. Okay. So bagaimana nak dapat ni? Obtained by heat treating white cast iron in atmosphere of carbon monoxide and carbon dioxide at 800 to 900 up to several hours. Sampai 50 jam bukan sikit lama. Kita biar dia dalam temperature yang sangat tinggi selama 50 jam. Okay, heat treatment dia ada dua cara lah yang generalnya. Satunya graphitization. So kita daripada cementite yang kita ada, kita cuba transform dia kepada temper carbon, iaitu graphite dan juga austenite. Dan selepas tu kita buat cooling. Okay, austenite transform to 3 types of matrices. Ada ferrite, ada pearlite dan juga martensite. So selain daripada heat treatment general ni, kita boleh juga menghasilkan beberapa possible microstructure. Baca kat sini lah kan. Kalau anda kata buat fast cooling, kita akan dapat ferrite dan graphite. Kita buat slow cooling, kita akan dapat pearlite dan graphite. Kalau anda kata cooling the cast in the furnace to quenching temperature, to holding pula for 15 to 30 minutes, maksudnya kita kekalkan temperature tu. Quench in agitated oil pula. Agitated oil maksudnya kita letak ke dalam minyak tu, lepas tu kita kacau-kacau dia lah. Kita gerak-gerakkan benda tu. And tempered between 500 tu. So dia tengok banyak proses dia. Kalau anda kata nak hasilkan microstructure ni, apa microstructure yang terhasil daripada sini ialah martensite plus graphite. Ni untuk case yang ketiga lah. Yang dua atas tadi, kalau anda kata nak hasilkan pearlite dan graphite, menggunakan slow cooling, fast cooling sahaja, dia boleh menghasilkan graphite dan ferrite. So apa outcome daripada sini? Sebenarnya dalam banyak-banyak ni, yang antara yang penting ialah macam mana bentuk dia. Dan anda, kalian cuba hafal lah dari segi bentuk macam mana, apa dia punya kesan bila adanya bentuk-bentuk macam tu lah. So kesan dia adalah good ductility,
strength and shock resistance, and malleable. So, habis bab cast iron, sekarang kita tengok pula tentang steel. Okay, steel ni, jadi kita sebut tadi ada cast kan, kita sebut. So, senang ingat 4 je lah. Ni ada tambah pula lagi tu structural steel kan. Tapi, yang 4 yang atas lah kita akan cuba cover. Dan yang first ialah carbon steel. Carbon steel ada 3. Low carbon steel, medium carbon steel dengan high carbon steel. Yang kedua pula ada alloy steel. Dia cuba cover juga nanti dia punya explanation. Ada pula stainless steel. Ada 5 grup besar pula kan. Pecah lagi ni. Daripada tadi pecah daripada steel, pecah pada stainless steel. Stainless steel pula pecah pada 5. Dan akhir sekali, tool and die steel. Okay. Boleh nampak kan dia punya dunia steel ataupun dunia ferrous metal ni saja memang sangat besar. Dan kita cuba ingat balik TTT diagram kan, CCT diagram, dia semua tu melibatkan banyaknya berkenaan dengan steel ataupun inilah ferrous metals. Menunjukkan betapa besarnya lah dunia ferrous material ni. First, kita tengok carbon and alloy steel, most commonly used metal and have a wide variety of applications. So, boleh kita tengok dalam bentuk apa dia punya application dia. Kadang-kadang dalam bentuk plate ada, sheet, strip, bar, wire, tube, casting dan sebagainya kan. Elements are added to improve the properties. So, alloy steel bermakna kita ubah something, elemen lain lah. Selain daripada silikon tadi yang kita ubah benda-benda lain juga. Dia untuk improve property, contohnya hardenability, strength, ataupun hardness. Kita nak tingkatkan dia punya toughness ke, ataupun wear resistance ke, workability, weldability, machinability. So, banyak lah. Sebabkan ferrous material ni paling banyak digunakan di dunia. Antara lain sebab dia murah lah kan. Berbanding dengan aluminium ke magnesium ke. Maka dia punya kajian dia pun sangat mendalam. Sehingga kan dia punya along element kan, apa yang dimasukkan dalam material tersebut pun berdasarkan itu pun boleh menghasilkan aplikasi yang berbeza-beza. So di sini bawah ni adalah contoh-contoh kan kalau anda kata nak guna untuk aircraft forging, tubing ke apa ke, steel yang terhasil daripada ni dia ada kod masing-masing, numbering code lah. Contoh macam sini dia tulis 4140. Saya tak ingat lah apa benda kan 4140 tu apa, tapi kalau siapa-siapa pakar dalam bidang ni, siapa yang bekerja dalam bidang ni, dia tahulah 4140 ni apa ada elemen di dalam ni kan? Ataupun 1010 for automobile modis kan, 1010 tu apa benda kan? Sama lah benda-benda lain pun kan, contohnya nuts menggunakan steel yang 3130. So siapa yang pakar tahulah okay, apa elemen yang berada di dalam ni kan. Okay, for carbon steel ni kita pecah pada 3 seperti kan. Dia berdasarkan carbon content lagi. So walaupun dalam steel ni dah adalah pecahan kan, berapa peratus carbon content. Di dalam steel ni ada carbon steel, dan carbon steel ni ada 3 ni kan, low carbon steel, medium carbon steel, high carbon steel, dan setiap satu ni pun ada dia punya pecahan carbon content masing-masing kan. Low carbon ni selalu dikenali sebagai mild steel. Dia ada 0.3 carbon, commonly used in industrial products such as bolts, nuts, sheet plate and tubes dan sebagainya. Untuk medium carbon steel pula, dia guna for machinery and agriculture parts, gears, crankshaft dan sebagainya, which require high strength. Yang ketiga, high carbon steel, dia adalah 0.6% carbon content ke atas. Dia punya use is for that require high strength, hardness and wear resistance. Contohnya cable, music wire, spring, cutlery. And in this high carbon steel ni always heat treated and tempered. So try to remember back lah apa heat treated and tempered yang saya takkan ulang balik. So if all of these carbon steel ni kita ada proses yang dinamakan sebagai resulfurized and rephosphorize. Kita akan menghasilkan improve machinability. So dalam dia ada sulfur dengan fosfor punya elemen, dan kalau anda kata melalui proses ni dia akan improve dia punya machinability. So yang nombor yang saya sebut tadi dia adalah
nombor yang dikendalikan ataupun ditetapkan oleh AISI. Ini salah satu daripada standard yang digunakan pakai satu dunia. Dia macam ISO lah lebih kurang kan. Kalau kita pernah dengar ISO ni untuk standard dunia, sama juga lah ni AISI ni daripada Amerika tapi telah digunakan pakai satu dunia. So bila sebut 1020, semua orang dah tahu dah confirm siapa yang pakar dah tahu dah apa benda 1020 kan. So these are typical mechanical properties. Saya tak nak go through detail lah apa benda ni kan, tapi anda boleh tengok lah kan dia punya ultimate tensile strength macam mana. Dan ni adalah as roll, maksudnya tak ada buat apa-apa heat treatment lah. Terhasil tu kita panggil sebagai as roll. Lepas tu bila kita buat heat treatment, normalize kan, normalize dia, and then kita buat pula anneal pun berbeza juga, UTS dia berbeza, yield strength dia berbeza, tapi bahagian lain ada juga penambahan ataupun tak ada, itu berdasarkan setiap material lah. Okay. Alloy steel pula contains significant amounts of alloying elements di dalamnya. Yang dua yang terkenal lah dalam alloy steel ni ialah high strength low alloys dan juga dual phase steel. So high strength low alloy has low carbon content, lebih kurang 0.3 gitu. Dan microstructure consists of fine grain and ferritic as one phase, and the other one phase is hard of material martensite and austenite. Dual phase steel pula, dia improve the HSLA in terms of ductility, formability dan weldability. So dia adalah modification of HSLA, tetapi sebabkan modifikasi tu dia ada ductility, formability dia boleh ditempa dan juga weldability. Okay, next, grup ketiga, stainless steel, characterized primarily by the corrosion resistance, high strength and high ductility, and high chromium content. Is stainless due to the presence of thin hard film of chromium oxide that protects from corrosion. So bila kita tambah chromium di dalamnya, secara naturally apa yang berlaku dalam dia ialah chromium tu akan berada di tempat permukaan tu. Dia akan menghasilkan chromium oxide. Dan minimum content of chromium kena ada around 10 hingga 12. Besar lah kan. Kita bincang carbon tadi tu sikit-sikit je. Dalam 0.3 kan. Kalau maksimum untuk cast iron pun dalam 4% kan. So ni sampai 10 hingga 12%. So selain daripada tu, ada juga alloy elemen lain. Titanium ada, nickel, silikon, manganese. Ni pun diubuh bersebab lah. Tapi yang main dia adalah chromium sebab nak elakkan daripada berkarat. Dalam stainless steel ni ada pula 5 grup yang asing kan. Ferritic, martensitic, austenitic, precipitation hardening and duplex structure. Okay, saya just go briefly lah tentang yang kelima-lima ni. And basically dia adalah dalam grup stainless steel. So ni kalau untuk yang ferritic ni, chromium binary alloy ni containing around 12 hingga 13. Tinggi lah kan. Dia punya nilai chromium dia. Structure remains most ferritic, maksudnya masih berbentuk BCC dan alpha lah, ferrite kan. So it's low cost, usually used in construction materials in which special corrosion and heat resistance is required. Martensitic pula, chromium dalam 12 hingga 17, dia ada carbon dalam 0.15 ke 1%. Martensitic structure can be produced by quench from austenite phase. So kita buat macam quenching process lah kan. Pada kita panaskan dia di austenite phase, kita cepat-cepat cool it down, rapid quenching, mendapatkan martensitic punya structure. Tapi sebabkan ada chromium tu, dia dikira sebagai stainless steel yang ada martensitic punya structure. So it has good strength and hardness, poor corrosion resistance compared to ferritic and austenitic type. Okay, untuk yang ketiga, iron, chromium, nickel. So ada 16 hingga 25 chromium, banyak dah chromium. Dan juga nickel. Ada juga nickel dalam dia. So sebab apa dipanggil austenitic? Sebab structure dia kekal austenite walaupun dalam room temperature. Sepatutnya dia jadi ferrite, tetapi dia kekal austenite kan. Waktu high temperature dia kekal, dan disebabkan itu dia masih ada kekal dia punya FCC structure. Ni kelebihan ni ialah better corrosion resistance compared to the ferritic and martensitic punya stainless steel.
Okay, so skip lah dua lagi tu. Kita straight ke yang keempat, cast iron yang keempat, iaitu tools and die steels. So this one designed for high strength, impact toughness and wear resistance at room temperature. So dia ada requirement untuk tools and die steel ni adalah high strength dengan impact toughness. Sebab tool and die ni kebanyakannya akan digunakan pada untuk menghasilkan bongkah yang ada design kan. Bila kita nak guna bongkah material seperti ni, kalau room temperature dia kena ada high strength dan juga impact toughness tinggi. Tetapi at the same time ada juga waktu yang kita kena guna contohnya milling machine. Milling machine ni material kita tu berputar dengan laju ataupun lathe machine pun sama. Kita material tool kita tu akan berputar secara laju, maka kena kekalkan dia punya sifat tu dalam keadaan walaupun temperature tinggi. Bila kita berputar laju, kita geselkan pula, kita bagi disentuh pula dengan material lain, dia akan dengan geseran tu akan menyebabkan kita punya temperature naik kan. Jadi temperature naik tu mungkin juga mengakibatkan material kita tu hilang dia punya kekuatan tu. So tool and die steel ni dirumuskan untuk menghasilkan juga tool-tool yang boleh bertahan dia punya property dia walaupun dalam keadaan high temperature. Kalau ceramic tak ada masalah kan, tapi kalau metal ni kena dirumus khas lah untuk dapatkan sifat-sifat begitulah kan. So dalam konteks ni ada berapa ni? 6 yang cuma saya akan bincangkan dalam 3 ni lah kan. High speed, steel, hot work dengan cold work. So setiap satu ni dia ada AISI punya standard kan. So orang lain kata bila dia kata M untuk high speed, dia adalah yang jenis molybdenum base. So ada dalam dia elemen molybdenum. Kalau disebut T, maksudnya ada tungsten di dalamnya. So kalau hot work pula dia guna simbol H. Kalau cold work dia ada D, ada A, ada O. So memang dah khas lah kan. Kalau sebut je A something, maka dia adalah cold work. Shock resistance ada S. Mold P. Special purpose L dengan F. Dan water hardening adalah W. So kita tengok yang 3 ke atas ni high speed, hot work dengan cold work. Ni contoh secara gambaran kasar. Kita ada contohnya M2. So terus kita boleh tahu apa jenis dia lah kan. Kita tengok balik dalam ni. M adalah high speed, molybdenum base. 2 dia punya karakter dia ni kan. Dia punya resistance to decarburization medium, resistance to cracking medium, machinability medium dan sebagainya kan. Kalau kata A2 faham dah kan. A2 kita tengok balik, A adalah cold work dan dia adalah medium alloy air hardening. So apa dia punya sifat ni kita boleh tengok di sini lah. So kita tengok 3. Jadi high speed steel, hot work dengan cold work. So high speed highly alloyed tool and die steel dan maintain the hardness and strength at elevated temperature. Ini yang paling penting lah dalam kes ni. So ada 2 type kita sebut tadi, molybdenum type dengan tungsten type. Contain amount of molybdenum yang ada adalah dalam 10%, with chromium, vanadium, adalah beberapa elemen lain. A higher abrasion resistance. So abrasion ni maksudnya dia terhakis lah kan? So nak elakkan daripada terhakis tu, kita menggunakan material seperti inilah kan. Dalam M series ni dia lebih bagus daripada T series. Dia less distortion ni maksudnya dia macam membengkok tu in high temperature and less expensive. Untuk tungsten type pula, dia ada dalam 12 hingga 18% tungsten with beberapa elemen lain. Dia boleh coated with titanium nitride and titanium carbide for better wear resistance. So ni pun bagus, mungkin sedikit mahal daripada M type, tetapi dia boleh di-coat dengan benda tadi tu, titanium nitride ataupun carbide for better wear resistance. So dia tak mudah terhakis. Okay, hot work and cold work pula. So dalam hot work ni dia dianggap sebagai H series dikenali sebagai H series, used for elevated temperature juga, sama untuk temperature tinggi tapi masih kekalkan demi property, high toughness, high resistance, dan alloying element dia ada tungsten, aluminum, chromium dan sebagainya.
For cold work steel, dia ada 3 jenis. Ada A series, D series dengan O series. This is for impact toughness and used for header die, punches and chisels. Properties depend on particular composition. So dia kadang-kadang tu kita nak punch satu-satu material tu, kita perlukan toughness yang kuat. So menggunakan steel ni lah, cold work steel. So yang lain tu, ada beberapa yang lain tadi kan kita bincang. Kalau anda nak tahu lebih lanjut, boleh tengok dalam link YouTube ni yang saya bagi ni untuk ketahui jenis-jenis yang lain tadi. So kita akan bincang berkenaan dengan tutorial-tutorial ni. For now, just tengok dulu dan cuba tengok ada punya jawapan. Dan ni cuba juga jawab supaya anda dapat pemahaman yang lebih lanjut lah berkenaan dengan apa yang dibincangkan hari ini. Dengan itu, saya berhenti dulu di sini. Assalamualaikum dan salam sejahtera.